Kerajaan terus prihatin terhadap keperluan masyarakat India khususnya dalam bidang pendidikan dan perniagaan. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, di sebalik cabaran ekonomi yang dihadapi negara, masyarakat India tetap diberi keutamaan. Jelas Ahmad Zahid, masyarakat minoriti itu disifatkan sebagai komponen penting dalam kemajmukan rakyat Malaysia. Yang amat berhormat Perdana Menteri, sebagai pemimpin utama negara kita, terutamanya apabila beliau membentangkan ucapan belanjawan kemarin, memperlihatkan bahawa keprihatinan beliau kepada masyarakat India tidak ada batasnya, bukan hanya sebagai sokongan kerajaan kepada dukungan masyarakat India, tetapi keprihatinan kerajaan dalam kepayahan ekonomi ini telah turut diberikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Beliau berkata demikian pada sambutan Hari Deepavali Anjuran Persatuan Peniaga-Peniaga Lebuh Ampang Kuala Lumpur pada Sabtu malam. Terus hadir Menteri Kesihatan merangkap Presiden MIC Datuk Seri Dr. S. Subramaniam dan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansur. Dalam pembentangan bajet 2016 di Dewan Rakyat pada Jumaat, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengumumkan beberapa insentif untuk masyarakat India. Antaranya peruntukan dana RM100 juta melalui skim pembangunan usahawan masyarakat India dan peruntukan RM50 juta oleh SME Bank untuk membantu usahawan kecil masyarakat berkenaan. Dalam hari itu, Ahmad Zahid berkata semua pihak harus bekerjasama dan mengetepikan perbezaan ideologi politik demi menjamin perpaduan masyarakat di negara ini.